Baiklah semua perlawanan yang ke-13. Maka tamatlah pusingan pertama untuk Liga Super kali ini. Dalam video kali ini kita tak nak ceritalah tentang siapa yang nombor 1, nombor 2 ataupun nombor 3. Tapi kita nak tengok prestasi kelab daripada Liga Perdana yang bermain dalam Liga Super. Satu-satunya pasukan yang menempatkan pemain import, pemain lokal dan anggota beruniform PDRM FC. Kuat kenderaan Azmi Aziz ni telah membuat banyak kejutan dalam Liga Super. Menduduki tempat yang ke-9, dapat 5 kali menang, 1 kali seri dan 7 kekalahan. Antara kejutan yang mereka buat adalah mereka berjaya menumpaskan Kedah Darul Aman FC dan Selangor FC. Mana tidak dalam perlawanan pertama mereka kalah menentang Sabah FC 4-0. Dan waktu itu kita fikir, hmm, kelab Liga Dana biasalah jadi lauk. Tetapi tidak bagi PDRM FC. Selain daripada itu mereka mendapat kecaman daripada peminat JDT apabila mereka bermain bola sepak yang tidak indah. Ah? Mana tidak satu-satunya pasukan yang bolos satu gol sahaja menentang JDT. Kalau kita nak bandingkan dengan tim yang dikatakan pecah batas Liga macam Selangor, Sabah FC, mereka bolos empat tapi PDRM FC hanya bolos satu. Antara kelab yang dapat sentuhan coach antara bangsa Lim Tiong Kim, Perak FC. Kan cantik. Apa dia masuk Liga Super tahun ini semua orang akan expect Perak FC akan memberi impak yang sangat besar dalam Liga Super. Namun realitinya berbeza. Walaupun Lin Tong Kim ini terkenal selepas melahirkan pemain-pemain yang bertaraf antarabangsa Seperti Thomas Muller, Tony Cruz Tapi realitinya dekat Liga Malaysia berbeza Lin Tong Kim dengan beraninya mengetengahkan bakat-bakat pemain muda Bermain di Perak FC untuk sesi Liga Super kali ini Namun boleh dikatakan projeknya gagal Berkemungkinan peminat ini tidak sabar Ataupun perak berada pada pencapaian yang sangat rendah Menyebabkan Lin Tong Kim direhatkan Dan akhirnya Yusri ceklah mengendalikan Perak FC dan perlawanan pertama langkah kiri apabila kalah menentang Terengganu. Dan yang paling penting bila saya tengok dalam page Perak FC, paling ramai komen adalah tentang Hadi Fayyad yang dikatakan menimba pengalaman di Jepun. Namun bermain sebagai striker di Malaysia masih gagal untuk mencari satu gol. <coughs> Antara kelab yang kurang kontroversi tahun ini, Kelantan United. <coughs> Ini merupakan adik kepada TRW Kelantan FC dan mereka telah mendapat kemenangan selepas 6 bulan bermain di Liga Super. Yang paling manisnya, kemenangan ini adalah atas perlawanan Kelantan Derby menentang abangnya sendiri, Kelantan FC. Yang paling menarik bagi aku dalam tim ini adalah kapten mereka Indra Putra Mahyudin yang boleh dikatakan pemain yang sudah berusia 42 tahun you. Tapi masih lagi menjadi regular starting 11 dalam setiap perlawanan Kelantan United. Satu-satunya wakil daripada Sarawak, kelab Kucing City FC. Bay. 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 Selepas 13 perlawanan mereka hanya mencatatkan satu kemenangan, 3 kali seri dan 9 kekalahan. Namun sumpahan untuk menang dekat home masih lagi diwarisi oleh Kucing City FC. Seperti sebelum ini Sarawak United apabila bermain Liga Super tidak pernah menang dekat home. Dan benda ini diwarisi oleh kucing CTFC di mana mereka langsung tak boleh undang dan hanya seri di home sendiri. Namun yang menjadi pertikaian untuk perindak bola sepak di Sarawak adalah kucing CTFC ini dah beli 9 orang import lengkap untuk kota pemain import. Namun ada beberapa kualiti pemain import yang dibeli hanyalah setaraf dengan pemain lokal. Itu yang menjadi pertikaian. Beli play import mahal tapi kualiti rendah. Sebab itu dalam video sebelum ini saya pernah katakan bahawa kucing City FC ini Terlalu berani untuk mempertaruhkan pemain import yang tak pernah main dalam Liga Super Satu-satunya kelab yang pernah menjaringkan gol menentang JDT Kelantan FC Pasukan yang hanya mencatat 1 kemenangan, 1 kali seri dan 11 kali kekalahan Dan berada di kedudukan yang terakhir Dah je prestasi mereka ni hamba terpalit pula dengan kontroversi yang sangat hangat melanda dunia bola sepak di Malaysia. Baru-baru ini telah diadakan satu majlis pertemuan antara pemilik Kelantan FC iaitu Zam Saham bertemu dengan pemilik mereka bagi menjelaskan situasi terkini apa yang terjadi di Kelantan. Antara benda yang hangat dibincangkan adalah pemotongan gaji atas prestasi pemain yang hambar. Kemudian kelewatan jersi yang diadu oleh peminat. Ah, nak cerita pasal jersi ni saya pun pernah kena scam. Sampai sekarang ni tahun 2023 ni tak dapat lagi jersey Sarawak United Saya beli online dekat website mereka Takkanlah masa sangat dah 2 tahun ni <laughs> Tapi apalah kita sedekah ya lah baju tu Selain daripada itu mereka juga membincangkan isu KWSP dan perkeso pemain yang belum lagi dibayar Termasuk pegawai mereka Cuma bagi aku isu tentang pemotongan gaji atas prestasi player ni tak logik Kalau dia kata tak bagi bonus ke ataupun ada beberapa allowance game tak berikan mungkin boleh dipertimbangkan. Tapi kalau cerita tentang gaji pokok yang dipotong, tak logik. Kalau kita nak ulas cerita tentang Kelantan FC ni, panjang sangat. So, kita up dalam video yang lain. Ya. So, untuk peminat-peminat kelab yang saya sebutkan tadi, ingatlah satu ayat. Trust the process. Teruskan menyokong Liga Tempatan kita. Saya Obe. Lobola.